Harapan saya sudah tentulah kemenangan. Yes. Sebab saya mesti membayar kepercayaan Datuk Seri Najib, Datuk Seri Zahid, Datuk Seri Noh dan Datuk Jamal dalam pilihan raya ini. Tetapi saya tidak mahu terlalu yakin. Saya akan turun sebagai underdog. Kerja-kerja utama yang saya telah lakukan di Dun Sungai Panjang akan saya teruskan di Dun Skinchan. Saya fikir track record gerak kerja saya itu saya akan teruskan. Tetapi saya tidak mahu berkata besar. Saya akan turun sebagai underdog. Yeah? Saya fikir itu yang lebih utama. YB yakin dengan apa yang telah YB lakukan di Sungai Panjang itu boleh menarik apa yang ada? Saya merasa sangat yakin. Sebab dalam tempoh ini memang saya sudah pun serve pengundi-pengundi ini. Dan saya tahu di dalam kawasan ini adalah lokaliti saya dan saya tahu kehendak mereka dan bagaimana pemimpin yang mereka mahu untuk mereka wakili di sidang parlimen. Pada parlimen sebesar apa yang YB mahu katakan? Saya mahu katakan, saya mahu meneruskan kerja-kerja politik saya yang telah saya lakukan di Dun Sungai Panjang dan saya akan bawa di Dun Skinchan supaya saya boleh dapat mewakili Parlimen Sungai Besar. Namun saya sebutkan begini oleh kerana ini suatu lokaliti dengan jumlah pengundi lebih daripada 40,000. Jadi saya rasa ini suatu perkara yang saya akan konsisten yang saya akan lakukan.